Di bumi bersejarah Masjid Tanah, Melaka pada tanggal 27 Mei 1967, lahirlah seorang puteri yang dinamakan Siti Sapiah binti Muhammad Dewa. Beliau merupakan anak keempat daripada 12 orang adik-beradik, buah hati pengarang jantung kepada pasangan Tuan Haji Muhammad Dewa bin Mahadi dan Puan Hajah Nurpipah binti Abdul Rahman. Menimba ilmu, meniti tangga kejayaan. Perjalanan menuntut ilmu bermula di SK Datuk Tan Bishik Karim dari tahun 1974 hingga 1979 sebelum menyambung ke SMKA Sharifah Rodziah dari tahun 1980 hingga 1984. Semangatnya yang kental membawanya ke ITM Shah Alam dalam Diploma Sains. Namun, suratan takdir menetapkan beliau sebagai seorang pendidik. Beliau mengasah bakat di Maktab Perguruan Muhammad Khalid, Johor Bahru dalam pengajian Melayu dari tahun 1987 hingga 1990 dan terus mendaki puncak kecemerlangan sehingga memperoleh ijazah sarjana muda linguistik dan bahasa Melayu dari tahun 2005 hingga 2008. Sepanjang 35 tahun 3 bulan, Cikgu Siti Sapiah telah berkelana menabur budi di serata pelosok tanah air. Dari hiruk-pikuk Kuala Lumpur di SRK Pudu 1 membawa ke bumi Kenyalang di SRK Pulo dan SRK Major Jeneral Datuk Ibrahim. Langkah beliau kembali ke Semenanjung berbakti di SK Puteri Pandan 1, SK Desa Tun Husin On serta 2 buah sekolah di Rawang, SK Tasik Puteri 1 dan 2. Akhirnya, pelabuhan terakhir beliau adalah di bumi Seremban, iaitu di SK King George ke-5 dari tahun 2011 hingga 2026. Di sinilah saki-baki keringat dan ilmu dicurahkan dengan penuh kasih. Di sebalik ketegasan seorang guru, beliau adalah seorang isteri yang cekal kepada Encik Muhammad Jazli bin Abdul Majid, seorang perwira tentera yang setia melindungi negara. Mendirikan rumah tangga pada 6 November 1992. Ikatan suci ini dianugerahkan 3 orang cahaya mata yang kini telah membuahkan kebahagiaan tambahan melalui kehadiran 2 orang cucu. Selamat berehat, Murabbi Ummah. Kini tiba masanya untuk sang pejuang meletakkan senjatanya. 35 tahun bukanlah satu tempoh yang singkat. Beribu anak bangsa telah mengenal huruf dan angka hasil didikan tangan keramat ini. Padi sekepal menjadi benih, ditanam disiram di celah batu. Jasa puan kami junjung kasih, tanda kenangan di lipatan waktu. Kuning emas masaklah padi, mawar merah dalam jambangan. Terima kasih taburan bakti, jadi azimat dalam kenangan. Selamat bersara kepada Puan Siti Sapiah binti Muhammad Dewa. Semoga persaraan ini dipenuhi ketenangan, kesihatan yang berpanjangan dan kebahagiaan di samping keluarga tercinta. Allah selamatkan Sapiah, Allah selamatkan kamu. Terima kasih. Amin. Sayu terpisah, hikayat indah kini hanya tinggal sejarah. Berhembus angin rindu, begitu nyamannya terhidu wangian kasihmu. Hujan lebat mencurah kini,
bagaikan tiada henti. Kaulah laguku, kau irama terindah, tak lagi ku dengari. Kau pergi, sepi tanpa kata, terdiam dan kaku, tak daya kau ku lupa. Apapun kata mereka, biarkan kenangan berbunga di ranting usia. Hujan lebat mencurah kini, bagaikan tiada henti. Kaulah laguku, kau irama terindah, tak lagi ku dengari. Kau pergi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bersara kepada Cikgu Siti Safia binti Muhammad Dewa. Semoga cikgu dapat memanfaatkan masa persaraan ini dengan sebaik-baiknya, sihat dan ceria selalu bersama keluarga tersayang, dan mohon maaf segala salah dan silap. Semoga Allah merahmati takbiah sekeluarga. Selamat Kak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Cikgu Siti Safia binti Muhammad Dewa, terima kasih di atas pertemuan kita di sekolah SKKGB. Saya menemui cikgu dan dapat bekerjasama dengan cikgu. Dan ke hari ini saya mengucapkan selamat bersara kepada Cikgu Safia. Semoga Allah mengurniakan kesihatan yang lebih baik dan juga dapat bersama dengan keluarga, dapat memenuhi masa-masa yang lebih berkualiti bersama keluarga yang tercinta. Selamat bersara Cikgu Safia. Kita jumpa lagi nanti ya. Terima kasih di atas semua kerjasama Cikgu Safia selama ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Hari ini hari istimewa untuk anda, Cikgu Siti Safia binti Muhammad Dewa. Tahniah kerana telah bersara. Selamat bersara saya ucapkan, selamat menyusuri fasa baru sebagai pesara selepas ini. Semoga dikurniakan keafiatan, kebahagiaan dunia dan akhirat bersama keluarga tercinta. Padi nanas tanam di Tanjung, tempat pimpin membuat sarang. Budi dan emas sama dijunjung, kemana pergi disenangi orang. Tanamlah budi tumbuh kelapa, terbit bunga, pucuknya mati. Budi puan, saya tak lupa, sudah terpahat di dalam hati. Terima kasih atas jasa bakti. Maaf mohon seikhlas hati. Selamat bersara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bersara kepada Cikgu Siti Safia yang telah berkhidmat di SK King George ke-5 selama 15 tahun sejak 2011. Semoga Cikgu Siti Safia akan terus sihat, bahagia dan ceria sepanjang menjalani persaraan. Kerana banyak jasa Cikgu Siti Safia di SK King George ke-5 yang telah menjalankan tugas dengan sangat baik, memberi sumbangan dari segi akademik, kurikulum dan sasiah murid-murid.
Semoga terus sihat, ceria dan bahagia. Selamat bersara. Jadi kau tolong dia. Hai Kak Pia, selamat bersara. Semoga bahagia selalu. Kita pergi makan hajat. Yang tepi. Sama Kak Pia. Semoga sihat selalu. Jaga diri baik-baik, dapat buat ibadah, bercuti, bahagia selalu dunia akhirat. Okey, Kak Pia. Next. Selamat bersara Kak Pia. Saya budak lagi, lambat lagi bersara. Assalamualaikum Kakanda Safia. Kami mengucapkan Dari meja belakang. okay. Assalamualaikum Kakanda Safia. Kami dari meja belakang mengucapkan Selamat bersara. Enjoy yourself. Selamat bersara. Jaga cucu. Bye. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zalkashi, anak kedua kepada Puan Siti Safia binti Dewa. Ingin mengucapkan selamat Hari Persaraan kepada Ibunda. Semoga Hari Persaraan dipenuhi dengan rasa kebahagiaan dan ketenangan di samping insan yang tercinta. Hanya Allah saja yang dapat membalas jasamu dari anakmu yang tercinta. Terima kasih Ibundaku. Kaulah laguku, kau irama terindah